Assalamualaikum, hai. Okay, video ini Dejajaz akan tunjukkan satu soalan nombor 25 yang related dengan chapter number base. Okay, di mana ada pelajar minta teacher tolong tunjukkan cara menjawabnya. Okay, jom kita mula. Okay, first, express 7 multiply 8 power of 2 plus 5 as a number in base 2. Okay, kalau teacher faham dekat sini, key point dia, you tengok sini. Dia 8 kuasa 2. So, ni bermaksud adalah place value untuk number base 8. Ha, ini number base 8. Ha. Kita boleh tahu daripada dalam expanded notation ni, kalau dia ada 8 kuasa berapa-berapa, itu dah menunjukkan number base 8 dah. Okay, kalau dia 5 kuasa berapa-berapa, itu number base 5. And so on lah. Okay, ini number base 8. Okay. Dia nak kita tukar kepada, bukan, dia nak kita ekspreskan dalam number base 2. Ha, jadi maksudnya, you kena cari dulu sebenarnya berapa number base 8 ni. Kemudian barulah you convertkan kepada number base 2. Okay, so ini cara dia. Okay, first, tips teacher, jika kita ada yang place value ni, 8 kuasa 2, you kena tulis semua dia punya place value tu decreasing sehingga last kali 8 kuasa 0. Walaupun dia tak ada dalam tu. Tulis je. So, kalau kita start dengan 8 kuasa 2, dia jadi 8 kuasa 1, 8 kuasa 0. Ha, okay. Dia mesti last dengan 8 kuasa 0. Okay. Okay, dan bila kita dah tulis place value tu, okay, next step, ambil dia punya digit. Okay, contoh macam 8 kuasa 2 ni, siapa digit depan dia? Dia mesti ada digit yang darat kan? 7. So, letak bawah dia. 7. Okay, and then cuba tengok 5. Apa maksud 5 dekat sini? Okay, ni sebenarnya bermaksud dia adalah, okay, cuba kita kira. 8 kuasa 1 berapa? 8 kuasa 1 lah. 8 kan? 8 kuasa 0? 1. Ha, jadi kalau you nak ambil 5 duduk bawah 8 kuasa 1 ni salah. Sebab dia kalau 8 kuasa 1 tu 8, dia ada 5 dekat depan, dia dah jadi 40. Ha, nampak? 5 bukan untuk yang 8 kuasa 1 tu. 5 ni di sini bermaksud untuk yang dekat 8 kuasa 0 ni. Sini you patut letak dia. Okay, sebab 8 kuasa 0, 1. Okay, contoh teacher buat macam ni lah. 5, 8 kuasa 0. Ha, kan? 8 kuasa 0 jadi 1. So, 5 darab 1 jadi 5 lah kan? Ha, so, dapat lah. Okay? Ha, so, ni untuk cara kira yang dapat nak letak 5 dekat 8 kuasa 0. Okay, lepas tu you akan tanya teacher lah. Habis tu teacher nak letak nombor berapa dekat 8 kuasa 1? Okay, so dalam ni ada tak sebarang nombor yang melibatkan 8 kuasa 1? Tak ada kan? Bila tak ada, you letak 0. Sebab kadang-kadang bila kita tulis 7 darab 8 kuasa 2 tambah 0 tambah 5, tak perlu ditulis. Ah, dalam expanded notation, jika kita ada nilai 0 tu, hasil darab tu tak payah tulis. Ah, jadi kita pun dah dapatlah 705. 705 ni apa? 705 ni adalah base 8. Ah, okay, so sekarang kita dah ada, okay, 705 base 8. Barulah dia nak ekspreskan kepada number base 2. Okay, kat sini teacher nak ajar satu kaedah, express way how you can convert from number base 8 to number base 2 without you change to number base 10 dulu. Okay, so dia ada express way kat sini. Okay, dia ada express way ya. Teacher boleh tunjuk. Okay, expressway ni hanya melibatkan number base 8 dengan number base 2 only. Number base lain tak boleh. Okay, caranya macam mana? Okay, listen. Okay, setiap nombor dalam base 8 tu, okay, you pecahkan kepada 3 group. You pecah setiap digit dalam base 8 tu, you pecahkan kepada 3 digit. Okay, contoh. Okay, ni jadi 1, 2, 3. Ha, macam tu. 0 ni 1, 2, 3. 7 ni 1, 2, 3. Ha, macam tu lah. Jadi teacher ada 3 kumpulan lah dekat sini maksudnya. Betul tak? Iaitu kumpulan 7, 0, 5. Okay. So dia punya tips dia. Okay. Gunakan sifir 4, 2, 1. Ini bermaksud 2 kuasa 2, 2 kuasa 1, 2 kuasa 0. Okey, kita cari dia punya hasil tambah 421 supaya dapat kita punya digit yang kita nak tu. Okey, so teacher buat bawah sikit sebab teacher nak tunjukkan macam mana teacher dapat.
Okey. So sekarang kita gunakan kaedah 421 eh. Okey, so tulis je 421. Okey, ini pun 421, ni pun 421. Okey. So sekarang, okey, teacher nak asingkan sikitlah. Apa dia punya ni? Okey, 5. Okey, macam mana nak dapat 5? Okey, teacher asingkan sikit eh. So nampak terbeza sikit lah kita punya group tu. Okay, kita buat yang 5 dulu. Macam mana nak dapat 5? 4 dengan 1, betul tak? Hasil tambah 4 dengan 1. Kalau yang ambil 4 dengan 2, dia jadi 6. So kita tak nak 6, kita nak 5. Supaya kita hasil tambah tu, okay, kita akan dapat digit yang kita nak tu. So digit yang kita ambil tadi tu, 421 tu, yang mana kita pilih tu, okay, kalau kita nak, kita letak digit 1. Kalau kita tak nak dia, kita letak digit kosong. Tu cara dia. Jelas ke? Okey, kemudian kosong. Okey, kosong kat sini bermaksud you nak digit kosong. You nak ambil berapa? Kalau hasil tambah dia dapat kosong, tak boleh ambil lah semua kan? Okey, so tak ambil semua, you jadi letak semua kosong lah. Macam tu. Okey, kemudian last one, 7. Okey, 7 ni, you nak ambil digit mana nak dapat 7? Okey, kalau 4 tambah 2, 6. 6 tambah 1, 7. Maksudnya, you kena ambil semua. Okey, kena ambil semua. 4 ambil, 2 ambil, 1 ambil. So, bila you ambil semua, jadi you letak 1, 1, 1. So, sekarang, siap. Inilah expressway how you convert from number base 8 to number base 2. Okey, so, kita dapatlah conclusion dia. 705 base 8 adalah sama dengan 111000101 base 2. Okay. So, teacher mengharapkan dengan explanation yang teacher bagi ni, okay, dapat membantu you all untuk menjawab soalan seperti ni, especially how to express your number in base 2 from number base 8. Okay. So, wait for the next video. Okay, thank you guys for watching this video. Bye.